What up gang, Malaysia, Indonesia, Singapore, Brunei. Assalamualaikum, it's your boy Kimi Skoverto and welcome back to my channel yang semestinya hanya akan berborak berkenaan dengan One Piece. Dalam video ni aku begitu siap-siap is a spoiler untuk chapter 1048 dan dalam video ini aku akan dedahkan spoiler terbaru yang aku dapat. Memang sangat-sangat menarik sesuai mengikut perkiraanku, alhamdulillah. Dan nampaknya the battle between Kaido versus Luffy akan berakhir dalam 1-2 chapter sahaja lagi. And again guys, aku mengharapkan sokongan korang untuk channel terbaru aku, Skoverto Anime, yang aku akan upload konten terbaru tak lama lagi. Dan alhamdulillah dah banyak video dah siap yang dah pun dijadualkan untuk ditonton. Dan satu lagi, aku ucapkan ribuan terima kasih tak terhingga kepada korang yang dah support bisnes aku IG Shop Skoverto Hub. Dan insyaAllah bulan ni aku akan perkenalkan desain terbaru dalam IG Shop tersebut dan akan sediakan beberapa giveaway juga dalam bulan Mei ini khusus untuk korang yang tak henti-henti support aku. Alright guys, so jom let's proceed with the content. Rasa segar sentiasa, resepi Uncle Sokong, tinggi kualiti gadinya, sungguh enak dimakan begitu saja. Chapter 1048 kali ini diberi tajuk 20 tahun dan judul ini for sure merujuk kepada tempoh jajahan Kaido di tanah bersejarah Wano Kuni. Dan dalam tempoh ini juga langsung tidak ada seorang pun yang mampu untuk mengambil alih tanah tersebut dari taklukan Orochi dan Kaido, sang raja liar. Dan 20 tahun ini juga adalah simbolik kepada ramalan Kozuki Oden yang mengatakan bahawa setelah tempoh tersebut akan datang satu orang yang akan membebaskan semua penduduk Wano Kuni dari kesengsaraan yang mereka alami ketika dan detik ini. Dan orang tersebut tidak lain dan tidak bukan tentulah merujuk kepada si Baka Sencho, Monkey D. Luffy, yang dalam sedikit masa sahaja lagi akan membalaskan dendam 20 tahun ini. Dan setelah 20 tahun berturut-turut mereka memohon setiap kali tiba penghujung festival api, akhirnya lentera yang mereka bebaskan ke udara supaya segala permohonan mereka dikabulkan tentu sekali bakal terjawab tahun ini dan segala hajat terpendam mereka bakal dimakbulkan, khususnya kepada yang mendoakan kemerdekaan tanah Wano Kuni. Alright, di cover page chapter kali ini sebagaimana yang aku dedahkan dalam video sebelumnya adalah berkisar tentang sambungan kisah Germa Double Six. Walaupun dalam cover page sebelumnya kita dapat melihat seolah-olah Judge, Ichiji dan Reiju berlayar menjauh dari Whole Cake Island, namun ternyata Reiju dan Ichiji rupa-rupanya kembali semula ke Whole Cake Island dan kita belum mendapat kepastian sama ada hanya Reiju dan Ichiji sahaja yang berkunjung semula ke Whole Cake Island dalam suicide mission tersebut atau bersama-sama mereka ada tentera sains Judge dan Judge juga ikut serta. Untuk maklumat lanjut sama-samalah kita nantikan spoiler akan datang. Dan berita kehadiran dua anak Judge itu dilaporkan oleh Broly dengan kemampuan cerminnya kepada Charlotte Cracker yang sebelum ini telah dilanyak oleh gandengan Luffy dan Nami Chuan. Alright, chapter 1048 nanti akan bermula di luar Pulau Onigashima. Di sana kita dapat melihat Yamato dan Momonosuke yang melihat pertarungan antara Kaido dan Luffy yang sedang berlangsung. Momo menjerit, "Tarik Onigashima? Oi Luffy, contoh mati, aku tak boleh buat." Kemudian di sana juga terdapat penjelasan bagaimana Toki mengatakan 20 tahun dari saat itu Momo harus bina semula klan Kozuki dari awal. Di sini lantas terlihat Momo kelihatan cemas melihat Pulau Onigashima yang masih menjadi masalah besar buatnya. Kemudian scene beralih ke arah Luffy versus Kaido yang memperlihatkan Kaido dan Luffy bersembang mengenai sesuatu. Kaido mengatakan bahawa dia faham bagaimana semua ini berlaku dan dia menerima semua yang sedang berlaku. Mugiwara, tahu tak 20 tahun dulu pahlawan-pahlawan ini telah dibakar sampai mati. Dan perkara seterusnya yang berlaku adalah kita dapat melihat scene semasa di akhir chapter 1047 yang memperlihatkan kepalan tangan raksasa dari Luffy yang cuba untuk memukul Kaido dalam mod naganya. Namun yes, finally, walaupun sebelum ini ada beberapa di ruangan komen yang tak bersetuju dengan aku, which is aku ada bagi tahu yang sebelum-sebelum ni Kaido hanya rotate kemampuan dia yang sama dan possibly nantinya Kaido akan keluarkan teknik serangan yang baru. Dan ternyata dalam chapter 1048 ini Kaido telah mengeluarkan sebuah teknik serangan yang baru. Kaido telah mengeluarkan sebuah serangan api yang luar biasa dan kali ini api dia seakan-akan telah upgrade menjadi seperti magma.
Kalau dengan Makma Kaido pun Luffy boleh kalahkan, maka bersiaplah Akainu sang Makma, The Return of the Sake Brother. Dan yes, Kaido kemudiannya berubah ke form terbaharunya, The Great Dragon Torch. Kaido telah berubah ke wujud naga api raksasa yang di mana seluruh tubuhnya diselimuti oleh api yang sangat amat panas. Jadi apa-apa pun yang disentuh naga baharu Kaido ini menjadi meleleh. Lantas Kaido pun berkata bahawa sejak awal pahlawan negara ini dibakar, tanah ini telah bertukar menjadi tanah penjahat. Jadi inilah pahlawan yang mereka tunggu-tunggu selama 20 tahun ini. Dan melihatkan keadaan Kaido yang berapi-api seperti itu, Luffy pun cuba menjauhkan jaraknya dengan Kaido untuk berwaspada dengan teknik terbaru Kaido tersebut. Kaido kemudiannya melancarkan serangannya dan Kaido turut berkata bahawa haki di Wano ini dikenali sebagai Ryo. Dan lantas Luffy pun menjawab kata-kata Kaido itu dan mengatakan bahawa Wan Hyogoro telah pun mengajarkan teknik Ryo itu kepadanya, iaitu sebuah teknik memukul tanpa menyentuh sasarannya. Dan Luffy juga mengatakan bahawa dia akan menghantar Kaido ke dasar neraka. Kemudian Luffy pula mempamerkan teknik baharunya dan kali ini nama dari teknik tersebut adalah Bajrang Gun. Dari Kong Gun pergi ke King Kong Gun. Lepas tu masih lagi dalam satu keluarga kelompok monyet juga nama serangan Luffy kali ini. Melihatkan Luffy dengan teknik terbarunya lagi, Kaido juga mengeluarkan teknik terbaharunya, Flaming Bagua. Maka kedua-dua mereka pun telah bertembung dan berkemungkinan this will be the final clash. Dan benturan dari kedua-dua mereka telah mengakibatkan langit yang berada di Onigashima yang sebelumnya gelap gelita menjadi terang benderang disebabkan gesekan dari kedua-dua kemampuan Hao Shokuhaki yang kedua-dua mereka miliki. Kemudian scene beralih ke arah Usopp yang bersama dengannya beberapa Akazaya. Usopp memohon maaf kepada Kinemon dan Kiku kerana menjatuhkan mereka dan bertanya sama ada mereka masih lagi boleh bernafas dan memohon supaya mereka tidak mati dahulu. Dan sementara itu kita dapat melihat samurai-samurai yang berada di sana bersorak kepada Luffy supaya cepat mengalahkan Kaido. Dan yes, again, just as I wanted, satu lagi flashback diberikan Oda kepada kita, iaitu flashback 20 tahun yang lalu, tepat pada momen istana Oden terbakar. Kita dapat lihat bagaimana semua daripada Akazaya 9 melarikan diri setelah Oden direbus hidup-hidup di kuali yang sangat besar itu. Kawamatsu berkata bahawa semuanya tidak akan berakhir tanpa mengalahkan Kaido. Manakala salah seorang dari bawahan Kaido menjerit mengatakan yang para pengikut Oden telah melarikan diri, tangkap semuanya. Dan di situ kita akan dapat melihat panel menunjukkan Akazaya 9 telah menjauhkan diri dari Oden dalam keadaan menangis teresak-esak ketika meninggalkan tuan mereka yang disayangi itu. Kemudian tiba-tiba terdengar bunyi tembakan dan para Akazaya 9 sempat mendengar bunyi tembakan tersebut membuatkan mereka semua terhenti seketika. Dan sebagaimana yang kita sudah maklum, bunyi tembakan itu datangnya dari pistol Kaido yang menembak tepat di kepala Oden. Kinemon menyuruh teman-temannya melarikan diri dan jangan melihat ke belakang. Dan sementara itu seketul najis Orochi mengatakan sesuatu. Siapa nakama first? Dalam segmen SNF hari ini, aku nak highlight kepada korang bisnes nakama kita, Amir Hashim. Amir Hashim menyediakan kepada kita consultation AIA. Istimewa untuk korang, medical card AIA akan melindungi semua jenis penyakit di hospital, termasuklah penyakit kritikal, kanser dan penyakit pandemik seperti COVID-19 dan semuanya cashless. Untuk korang yang subscribe dari Amir Hashim akan berpeluang mendapat priority lane untuk warded di lebih 90 hospital panel di seluruh Malaysia dengan hospital platinum with zero deposit. Dan tawaran terbaru dan terkini, Amir Hashim juga menyediakan promotion untuk Mei ini, cash rebate sebulan caruman. Great deal nih guys. So segera hubungi Amir Hashim untuk maklumat lanjut. Link Amir Hashim aku tinggalkan di ruangan description di bawah. Orochi mengatakan bahawa para samurai ini hanya akan menuju ke suatu tempat, iaitu di Kuri. Mereka pastinya akan berlari ke sana untuk melindungi keluarga Oden. Kaido pun lantas meresponnya mengatakan dengan sedikit terkejut mendengarkan yang Oden mempunyai anak. Lantas Kaido mengatakan yang dia akan segera menyelesaikan perkara tersebut. Kemudian kita dapat melihat muka surat seterusnya yang memperlihatkan warga Wano Kuni yang tidak percaya dengan apa yang terjadi di depan mereka. Kemudian mereka melemparkan kata-kata kasar kepada Kaido dan juga Orochi, mengarahkan supaya dihentikan segala
segala tindak tanduk mereka kerana mereka tidak lagi dapat menahan mata mereka melihat perbuatan jahat Orochi dan Kaido kepada Oden, dan sekarang mereka cuba menyakiti keluarga Oden pula. Kaido mengarahkan semua penduduk Wano ke tepi dan Orochi berkata bahawa Kaido mendapat keizinannya sekiranya dia nak tembak sesiapa pun. Kemudian kita dapat melihat Orochi sempat bertanya kabar tentang isteri Oden yang masih belum terlihat bersama bawahan Kaido. Bawahan Kaido kemudiannya menjawab bahawa mereka telah pun mengesahkan kematian Toki di bandar Bakura. Hanya Toki sahaja yang berjaya melarikan diri dari istana Oden yang terbakar itu. Mendengarkan kabar itu, Orochi menjadi gembira dan dia kemudiannya mengisytiharkan bahawa akhirnya selesailah sudah dendamnya dengan klan Kozuki. Kemudiannya kita dapat melihat 4 sosok yang menjadi daimyo di Wano Kuni, dan salah seorangnya adalah Tonoyasu dan 3 yang lainnya adalah orang yang bersama dengan Yamato pada waktu kecil di gua, which is salah seorangnya bernama Shimotsuki Ushimaru. Orochi kemudiannya memberi pilihan kepada para daimyo sama ada membantu Orochi membina negara Wano ke arah tempat yang lebih baik atau mereka memilih untuk bertarung dengannya. Mendengarkan hal tersebut, para samurai di situ sangat marah mendengarkan kata-kata dari Orochi tersebut. Mereka menjerit dengan sangat lantang mengatakan bahawa pertanyaan Orochi itu adalah pertanyaan yang bodoh kerana jawapan mereka adalah sangat jelas kerana Kozuki adalah satu-satunya shogun mereka dan mereka segera mengajak Orochi untuk bertarung. Mendengarkan hal tersebut, sudah pastilah Orochi tertawa dan mengatakan yang mereka sangat lemah dan berkata yang sekarang mereka adalah samurai. Dan kemudian Kaido pun mengeluarkan serangan bolo breath miliknya dan menyebabkan istana di sana menjadi hancur lebur. Samurai di situ mengatakan kalau di belakang Orochi tidak ada Kaido, tak ada siapa pun akan takut dengan orang bodoh macam Orochi itu. Kemudian di bahagian lain ada beberapa samurai yang cuba untuk menenangkan para samurai yang lainnya. Kemudian salah seorang dari bawahan Kaido mengatakan sesuatu, mengatakan supaya membawa pemuda mana pun yang dilihat boleh bekerja kerana seluruh negeri tersebut akan dikhususkan untuk pembuatan senjata. Di sisi lain banyak warga tempatan yang meminta pertolongan dan ada beberapa keluarga yang terpisah dari keluarga mereka. Semua penduduk yang dapat bekerja dipaksa dibawa oleh bawahan Kaido untuk dijadikan hamba. Kemudian scene beralih di mana kita dapat melihat seluruh Beast Pirate telah berkumpul. Mereka mengatakan sekiranya kamu semua ingin melihat hari esok, maka bekerjalah kamu semua untuk kami dan tidak akan ada mana-mana bantuan yang kamu semua akan dapatkan kerana ini adalah negara yang terisolasi. Kemudian tiba-tiba terdengar suara seorang samurai yang berani bangkit menjawab. Dia mengatakan musim sejuk akan datang, musim yang sangat amat panjang. Kita semua percaya dengan kata-kata dari Lady Toki. Kemudian scene beralih ke masa sekarang yang memperlihatkan panel posisi dari Kozuki Hiyori dan Kurozumi Orochi berada. Orochi mengatakan bahawa dia akan membawa Hiyori mati bersama-samanya dan supaya tidak memandang rendah kepada klan Kurozumi. Dan dengan ayat itu, Orochi pun terus berusaha untuk menerkam Hiyori, namun tiba-tiba muncul seorang samurai yang berjaya menolong Hiyori pada saat itu. Orang tersebut adalah tidak lain dan tidak bukan salah seorang Akazaya 9 yang terakhir yang merupakan antara samurai terkuat di Wano Kuni. Dia adalah Denjiro aka Kyoshiro. Dan kita pun dapat melihat kepala Orochi tertebas dan jatuh dengan berlumuran darah di tanah. Sementara itu Kozuki Hiyori pun terselamat dalam dakapan Denjiro. Kemudian di akhir chapter 1048 kita dapat melihat satu benturan yang teramat dahsyat yang datang dari Luffy dan Kaido. Gila-gila betul Oda bagi kali ni. Dan yes, inilah yang aku maksudkan sebelum ini, buah flashback dan serangan terbaru Kaido. Dan ternyata dalam chapter 1048 ini Oda telah sajikan kepada kita. This is the moment yang aku maksudkan sebelum ni guys. Dan aku yakin dalam chapter 1049 nanti akan ada lanjutan dari flashback ini, atau mungkin Oda akan berikan kepada kita flashback dari Kaido yang lain. So guys, that's all I have untuk perkongsian kali ini. And gang, before I end, sedikit renungan. It's very simple to get what you want. Cuma ia tidak seperti apa yang kita bayangkan. Kitalah yang perlu pastikan diri kita untuk lakukan, so we can be everything that we are supposed to be. Dan kita sangat sibuk bertangguh sehingga kita pasti tidak akan capai apa yang kita inginkan. Takkan pernah capai. Dan masalah kita adalah we are not intentional and deliberate. Mungkin kita bangun pada Isnin dengan kekuatan, tapi pada hari Rabu kesungguhannya telah pudar dan hilang. Kita hanya berharap the
the best is going to happen, and the best will never happen to us. Setelah matlamat telah diletakkan, maka lonjakan perlu dilakukan setiap hari. Stay focused every day so that we can get closer to our target every day. Jalan menuju ke arah kejayaan adalah seperti seseorang yang berenang menuju ke destinasi. Seandainya dia terus berenang, maka semakin hampir dia dengan destinasinya. Namun andainya dia terhenti, bukanlah bermaksud dia terhenti dari tiba ke destinasi, bahkan dia akan mula tenggelam dan lemas. Keep on going is what I am trying to say. Tak kira apa pun halangan, apa pun dugaan, apa pun bisikan, teruskan renangan hingga tiba satu saat kita bakal meraih apa yang kita sasarkan. Trust me my brother, keep on going. If you really badly want it, hunger for the thing that you want. And until then my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi